Mari kita tengok soalan number 11. Okay. Okay, soalan number 11 ni. Tak boleh buat. Select controls. Okay, soalan number 11 adalah soalan reaction. Soalan reaction lah. Alright. So, dia kata kat situ, write the product for reaction between butanon. Butanon with each of the following reagent. Okay. So, kita ada yang pertamanya, we have butanon lah. So, kita ada CH3. CH2, C double bond O, CH3. Okay. So ini kita ada butanon lah. Okay. So butanon kita reactkan dengan KCN. KCN in KCl. Jangan lupa KCN. Okay. KCN. Dengan HCl ini di antara carbonyl compound dengan KCN ada yang masuk ke? Okay. Kita tidak balaskan carbonyl compound dengan KCN in HCl. Apa sebenarnya berlaku ialah butanon ini sebenarnya tidak balas dengan KCN. Dia bukan tidak balas dengan K ke, CN ke, KCl ke, tak, no, tak. Dia tidak balas sebenarnya dengan KCN lah. So apa berlaku? KCN ni nanti H daripada HCN will go to the OH, will make a bond with O, with O to become OH lah. And then the CN will go to the carbon lah. This carbon. Okay, dia akan buat bonding dengan carbon lah. So apa produk yang kita akan dapat ialah kita akan dapat CH3, CH2, COH. Dia akan dapat cyanohydrin compound lah. Akan produce cyanohydrin compound. Apa yang berlaku ialah dekat kawasan sini saja yang tidak balas. Ini, ini still the same lah. Nampak tak? Dia masih sama. Masih sama. Hanya yang berlaku tidak balas adalah pada kawasan C carbonyl lah. Alright. Okay, seterusnya kita ada tidak balas di antara butanon dengan LiAlH4. Okay. LiAlH4 ni adalah sejenis reducing agent. Nak balaskan Li, cara how to write the equation. Okay, kita tuliskan LiAlH4 dry ether followed by H3O plus ataupun H2O. Boleh juga dituliskan sebagai H2O, H plus lah. Okay, kita tahu bahawa ini adalah reducing agent. Reducing agent akan menyebabkan keton ditukarkan menjadi secondary alcohol. So kita akan dapat CH3, CH2, COH. Dia akan tukar jadi secondary alcohol lah. Ini adalah apa ni? Ini kalau kita terbalik kan, katalah kita tidak balaskan secondary alcohol dengan oxidizing agent. Contohnya KMnO4 kan, ataupun PCC, PCC H2Cl2, dia akan dapat keton lah. Ni dia macam patah balik lah, tidak balas itu sebenarnya. This is what happen bila kita tengok tidak balas di antara keton, kita reducekan dia. LiAlH4 ni adalah reducing agent, akan menurunkan keton menjadi secondary alcohol. Okey, sebab kalau kita tengok secondary alcohol ni, kalau kita oxidizekan dia jadi carbonyl, jadi keton lah. So itu adalah tindak balas yang berlaku lah. Alright, next. Sekejap, saya baca.
Madam, madam. Ya, saya. Madam. Ya, Ya, saya. yang A tu kan. Bawah C tu apa? OH juga ah. Bawah C. Ah, ini OH. Bawah C ni. Bawah C. Ini CN. CN, sorry. Ini CN. Ini CN. Ini CN yang ni lah. Tak eh, sebentar lagi. Oh, tak, tak apa clear kan? Okay, tak eh. Ini adalah CN. Ha, ni. CN yang ni lah. Nampak tak? Nampak tak? Clear tak? Ni clear tak? Bawah ni ke? Ini kamu tanya yang ni ke? Madam. Ah, CN. Ah, dia adalah CN lah. Ni OH. Ha, ni kan dah ada mula asal dah ada double bond. Lepas tu H pergi kepada O, jadi single bond lah. Lepas tu CN akan terima CN. C, C dekat carbon ini akan terima CN, dapat CN lah. Ini kita namakan sebagai cyanohydrin compound lah. Cyanohydrin compound adalah compound yang di mana carbon, carbon bonded kepada OH dan bonded kepada CN. Boleh? Okey ke? Okey. Okey. Okay. So kita teruskan ya. Okey. Okey, seterusnya kita ada okey. Seterusnya kita ada tindak balas di antara ini C lah. This is C. Tindak balas C. Tindak balas C adalah keton tindak balaskan dengan NaBH4. NaBH4 ni sebenarnya juga adalah reducing agent lah. Reducing agent. Okay. Tapi apa bezanya NaBH4? Dia kita gunakan pelarut dalam metanol. This is how you write the equation for reaction between NaBH4 dengan keton lah. So ini sama saja produk dia macam liah lah. Akan dapat secondary alcohol. Dapat ni lah. Produce secondary alcohol. Sama je. Alright. So itu kita ada tindak balas di antara keton dengan reducing agent NaBH lah. NaBH4. NaBH sebut kan. Okay. Seterusnya kita ada tindak balas di antara keton dan Brady's reagent. Brady's reagent ni adalah terdiri daripada 2,4-dinitrophenylhydrazine. Ni banyak kali dah jumpa ni kan. Tak rasanya macam dah boleh hafal dah kot tindak balas ni kan. Tengok Astro tu tengok tengok Maleficent. Kita tengok Maleficent tu. Ya Allah dah hafal dah cerita dia mana kan. So buang ni. So apa kita akan dapat? Okay. Kita akan dapat CH3, CH2, C. Tu C double bond O buang. C double bond tu sekarang dia berpindah kepada N. So bonded kepada N. Benzene. So NO2. This is the product yang kita akan dapat apabila kita ada tindak balas di antara carbonyl dengan Brady's reagent lah ya. So ini kita ada dalam eksperimen sebenarnya kan. Betul tak? Okay, habis ya. Ada apa nak tanya tak sekat ni? Ada tak nak tanya apa-apa? Tak ada eh? Okay, tak ada, kita teruskan tau ya. Kalau saya laju, beritahu ya. Okay, next kita ada tindak balas between butanon. Butanon ni dia mengandungi, okay, dia mengandungi struktur metal karbonil. Ni struktur metal, struktur metal karbonil. Struktur metal karbonil ni dia positif terhadap
ya, positif terhadap air dalam lah. Okey. Kalau contohnya molekul yang macam ni, CH2 C double bond O bonded kepada macam ni. Ayah ni dia tak ada structure metal karbonil. Tahu, kita ni dia tak ada structure metal karbonil. Jadi yang ni negatif, dia tak ada tindak balas terhadap iodoform. Dia akan negatif iodoform. Yang ini ada structure metal, metal bonded kepada carbon double bond O. Dia ada structure metal karbonil. Jadi dia positif iodoform. Okey. Okey. Jadi sekarang apa yang berlaku ialah dalam tindak balas ini, sekejap eh, saya tak mau semak. Okey. So apa yang berlaku dalam tindak balas ini ialah okey, katalah kita campurkan dengan apa? Saya lag ke? Medium lag. Saya lag ke bukan tak? Medium lag. Oh, saya lag. Lama tak saya lag? Dia lama ke saya lag? Okey, nak ulang lagi. Medium. Saya nak ulang ke? Ulang lagi ke? Okey. Kalau kita tengok, butanol ni dia ada structure metal, metal karbonil. Dia ada structure metal. Metal karbonil ni. Dia ada structure metal double bond O bonded kepada satu CH3 yang ni. Jadi kalau kita tengok Fika, saya lag ke Fika? Ya, madam. Laptop eh? Saya nak terang balik ke Fika? Saya nak terang balik ke ni Fika? Tadi dengar sampai apa? Sampai O tu je. Lepas tu dah tak dengar dah apa-apa. Ni saya nak terang balik ke Afika? Boleh juga. Boleh. Maybe. Tengok dah sampai O dah. Dia ada struktur metal karbonil. Karbonil attach kepada CH3 dan ini kita namakan sebagai struktur metal
Okay. Medium, medium terkeluar. Ah, tahu. Eh, sekarang ada dah kan? Masuk balik dah kan? Betul tak? Ada dah. Ah, okay. Lama tak? Lama tak saya terkeluar? Kejap je. Kejap je. Ah, ni? Itulah. Okay, hopefully lepas ni line okay. Ini saya pakai saya punya line dah. Dan sebelum ni sebagai college ni, college ramai kot hari ni kot yang buat kelas kat library penuh lah kau sini. Okay, apa tak kau? Okay. Okay, mari kita tengok. It's still continuous for recording lah eh. Okay, so sekarang saya terang balik ni boleh ha? So, kita tengok ya. Medium tak share screen. Oh, saya tak share screen je. Sorry. Okay. Ya, nampak tak? Nampak. Ya, okay. So, kita tadi tadi Brady's ni clear tak? Saya terangkan pasal Brady ni clear tak tadi? Clear. Ya, ya. Lalu kita teruskan proceed with E lah ya. Okay, kalau kita tengok butanon, butanon ni dia positif terhadap iodine in NaOH lah ataupun dia positif terhadap iodoform test lah ya. Okay, so kenapa dia positif terhadap iodoform test? Sebab kalau kita tengok butanon, dia mengandungi struktur metal karbonil lah, metal carbonyl structure. Jadi kalau structure yang keton ataupun aldehyde ataupun keton yang mengandungi structure metal carbonyl ni, dia akan positif, dia ada tindak balas dengan iodine in NaOH lah ya. Contoh kalau yang tak ada tu, contohnya kita ada ini. Yang ini dia tak ada structure metal carbonyl. Ni tak ada sebab ini ethyl kan attached kepada ni. Metal carbonyl tu maksudnya carbon yang double bond O tu attached kepada CH3 lah. Ini tak ada, ini negatif terhadap iodoform. Ataupun kalau kita ada macam ni CH3, CH2, C double bond O bonded kepada contoh macam ni lah. Yang ni pun negatif terhadap, ini pun negatif terhadap iodoform. Sebab dia tak ada structure metal carbonyl lah. Ya. Jadi disebabkan oleh butanon ini ada struktur metal karbonil, ya, dia positif terhadap iodoform lah, ya. Okey. Alright. So sekarang kalau kita tengok apakah reaction between butanon, ya, butanon dengan iodoform reagent. Okey, kita tambahkan dengan best pakai pen hitam. Okay, tambahkan dengan I2NaOH. Kan. So apa terjadilah nanti bonding di antara karbonil ni nanti dia akan putuslah. Ya, dia akan putus. So bila putus CH3 ni dia akan jadi CHI3. Ya. Okay. Jadi kompon yang belah sini yang putus tadi ya, kita ada CH3, CH2, C carbonyl ni tadi kan. Ni C carbonyl tu dia putus dengan CH3 kan. So macam orang juga kalau dia putus carilah yang baru, carilah pengganti yang baru kan. Jangan nangis-nangis, sedih 2 hari, 10 hari, jangan sedih-sedih. Tak. So putus cari yang baru. Contohnya macam carbon ni. Carbon ni putus kepada CH3. Dia ambil, dia akan gantikan dengan O minus lah. C double bond O, dia akan gantikan dengan O minus. Jadi CH3 ni pun dia cari pengganti yang baru. Dia akan masukkan iodine yang datangnya daripada iodine dalam iodoform reagent. So dapatlah CHI3. CHI3 ni dia akan menghasilkan observation, iaitu akan dapat pale yellow precipitate.
Pale yellow precipitate is formed bila terhasilnya CHI3. CHI3 ni nama dia adalah halo form lah. Ya, halo form. Ya, macam tu. Kadang-kadang kan dalam reaction ada juga disebabkan ada NaOH. Kita akan letak dekat O ni dengan Na plus. Kadang-kadang ada juga dalam reaction tu dituliskan macam tu. Tapi jangan terconfuse lah sebenarnya. Yang ini mereka ni akan disebabkan adanya O minus, jadi Na dia akan attracted lah sebab ini negative charge, yang ini positive charge. So that they are attracted lah untuk menghasilkan macam satu compound. Ya, macam ni. Sebenarnya kalau, tapi kalau kita tak tulis Na ni pun sebenarnya boleh juga. Ini this is the jawapan yang kita diterima lah. Ya, macam tu. Ya, alright. Itu number 11 kita ada. Ada apa nak tanya ke setakat ni? Anything nak tanya? Tak ada ya? Okay, kalau tak ada kita teruskan. Sebab saya takut kita tak sempat. Ya, yeah, kita ada 2 jam. Kita nak bincang banyak soalan ni. Ya. Yeah. Alright. Mari kita tengok soalan nombor 10 lah macam tu. Ya. Yeah. Okay. Based on the reaction scheme below, suggest reaction E to I. E to I. Ya, yeah? Okay, kita tengok sekarang. Ini adalah secondary alcohol. CH3, CH2, CHOH. CH3, ya. Yeah? Okay, kita tambahkan dengan reagen E akan menghasilkan butanon. This is ketone lah, ya. Yeah? This is secondary alcohol. So apa kita kena buat nak tukarkan daripada secondary alcohol kepada butanon? Kita akan lakukan tindak balas oxidation. Okay. So apakah nama agent oxidizing yang kita boleh pakai? Ada sesiapa nak jawab? Apakah oxidizing agent yang kita boleh pakai? Ya. Ah, Anissa. Anissa ni nak jawab apa? Strong. Oxidation agent. Apa? Oxidizing agent apa dia? Apakah oxidizing agent yang kita nak boleh pakai? Anis nak jawab ke? Anis Zakia atau Anis Syuhada? Strong medium. Ah, boleh pakai strong? Ah, boleh. Mana-mana satu pun boleh. Tak ada masalah. Weak pun mild oxidizing agent pun boleh. So kita boleh pakai K-4, ni boleh pakai. Either you can use K-4, KMnO4, okay, H+, heating. Atau you also can use K2Cr2O7, H+, heat lah. Yeah, boleh pakai strong. Ataupun boleh pakai juga mild oxidizing agent. That is the PCC, CH2Cl2. Ni all lah, ya. Yeah. Ya. Pakai satu je, jangan pakai semua. Nanti membazir, ya. Alright. So, kita dapat ketone lah sekarang. Okay. Lepas tu kita ada F. F ni kita dapat CH3, CH2, C. Ada CN, ada OH, cyanohydrin compound terhasil. Apakah reagent F? Apakah reagent F? KCN. Ha? Apa dah? HCN. Ataupun kalau tak nak tulis HCN, boleh juga kita tuliskan sebagai KCN-HCl. Ataupun boleh juga dituliskan sebagai NaCN-HCl. Tulis ni atau HCN lah. Ya, boleh pakai mana-mana satulah untuk menggantikan tempat F lah, ya. Ini adalah sejenis cyanohydrin compound, ya. Okey. Okey, next. Next, kita nak tukarkan saya padam. Semak.
seterusnya, kita nak dapatkan ha ni CH3COO minus. Ha ni baru kita belajar. Lepas tu dapat CHI3. Ha, maksudnya sekarang kita nak pakai apa tu? Kita kena tambah apa untuk dapatkan haloform? Tambahkan iodine in NaOH lah. Ha, kita dapat iodine in NaOH. Ya. Yeah. So H tu adalah I2 in NaOH. Okay. Seterusnya, kalau ini kita nak tukarkan dia menjadi asid. Ha, kita tambahlah dengan sulfuric acid ke ataupun HCl lah. Tambah strong acid. Ha, kita tambahkan dia dengan strong acid lah. Sama ada tambah HCl atau tambah H+. Ha, yeah. Kalau nak simplify kan tambah H+ lah. Ataupun tambah dengan H2SO4 lah. Apa-apa strong acid kita boleh pakai. Ataupun tambah H+. So, akan menyebabkan daripada alkanoid ni, alkanoid ion ni, kita akan menghasilkan carboxylic, carboxylic acid lah. Yang ini, carboxylic acid ini, ini lebih kepada general knowledge lah. Ya, dia nak jawab. Ya, so tambah dengan HCl or any acid yang kita boleh pakai lah. Ya, itu nombor 10. Ni reaction, ni reaction. Ini semua tindak balas. Ini semua tindak balas. Ya, ini semua tindak balas yang that you have to memorize lah, ya. Tindak balas yang kamu memang kena hafal, ya. Dalam carbonyl compound, ya. So tak semualah kan. Sebahagian daripada reaction yang kamu kena hafal, ya. Okay. So kita habis soalan reaction. Now kita pergi kepada soalan chemical property, chemical test. Ya, itu pergi kepada soalan chemical test lah. Okay. Soalan chemical test, kita tengok soalan number 7. Ya. Okay. Now kita tengok. Number 7 tu, give a chemical test to distinguish between 3 hexanone and 2 hexanone. Sekejap, saya ingat saya kena select lah. Buat dekat okay. Okay. So kita ada tindak balas di antara, kita ada 3 hexanone and 2 hexanone. Mari kita tengok dulu saja yang kita boleh gunalah, ya. One, two, three, four, five, six. Okay. The other one, kita ada 2 hexanone. Agak-agaknya ini dua-dua ketun, kan? Dua-dua ketun, kan? Okey, kita tengok balik. Apakah chemical test yang kita ada di dalam carbonyl compound? Satu, kita ada tolen. Betul tak? Dalam carbonyl compound, apakah chemical test yang kita perlu pakai? Satu tolen, satu brady, satu lagi iodoform. Toluen boleh tak pakai? Toluen boleh pakai ke tak boleh? Toluen tak boleh pakai sebab toluen biasanya untuk membezakan di antara aldehyde and ketun. Tapi yang ni kedua-dua ketun. Bila tambahkan dengan toluen, dua-dua tak ada tindak balas. Yang ni tambahkan toluen, yang ni tambahkan toluen, tak ada tindak balas. Dua-dua tak ada tindak balas. So macam nak jadikan chemical test, betul tak? Kan? Kalau brady, tambah brady. Yang ni tambah brady, yang ni tambah brady. Boleh tak pakai brady? Tak boleh pakai juga. Kenapa tak boleh pakai brady? Sebab dua-duanya ada tindak balas. Ini pun ada tindak balas, yang ni pun ada tindak balas. Ha, macam mana kita nak bezakan dua-dua ada tindak balas? Betul? Okay. Sekarang, iodoform. Boleh tak satu yang positif, satu lagi negatif? Boleh ke tak boleh?
Boleh. Boleh. Ah, boleh kan? Kenapa boleh? Kenapa boleh pakai Innoform? Sebab apa boleh pakai, boleh guna Innoform? Satu kenapa? Ada metil karbinol. Karboni. Pandai. Siapa yang jawab? Tengok sikit. Siapa yang jawab? Nak belanja makan. Siapa yang jawab tu? Siapa jawab? Kah? Kat tangan. Aku kah? Belanja. Saya. Oh, Anis lah. Anis lah jawab eh. Ya, medium. Okay. So, Anis belanja dia makan. Belanja buku puasa tak beli. Buku puasa tu tak. Alright. So, tengok eh. Boleh pakai iodoform. Kenapa kita boleh pakai iodoform? Ya. Sebab ready ada dua-dua ada tindak balas. Tolen dua-dua tak ada tindak balas. Sebab ini ketone, ini pun ketone. Kan? Ini ketone, ini pun ketone. Dua-dua tak ada tindak balas. Kalau ready, ini pun ada tindak balas, ini pun ada tindak balas. So tak boleh itu dipilih sebagai chemical test lah, ya. Jadi sekarang kalau kita tengok yang kita boleh pakai ialah iodoform. Okay. So sekarang kalau kita tengok untuk trihexanone, ya. Kalau kita tindak balaskan dia dengan iodoform, ya, tindak balaskan dia dengan iodoform. Okay, I2NaOH. Okay, apa yang kita akan dapat ialah, okay, apa yang kita akan dapat ialah no reaction. Ha, dia tak ada tindak balas. Kamu, you can write no reaction. Ha, tuliskan no observable change lah. Tulis lah no observable change. Ya. Okay. Jadi apa yang kita akan nampak ialah no pale. Ha, dari segi observation dia, dari segi observation, ya, yeah, no pale yellow precipitate is formed. Okay, tetapi for 2-hexanone, when you have reaction with iodine in NaOH, so apa yang kita akan dapat ialah, tutup saat ni, awak yang kacau ni. Okay, ini semua sama je. Kita ada 1, 2, 3, 4, 5 carbon kan? So kita ada C double bond O. Okay, CH2. 1, 2, 3, 4, 5. Ya. Yeah? Okay. Tadi dia dalam reaction ini apa yang berlaku ialah bonding di antara C carbonyl dengan CH3 ni dia putus. Dia putus, dia akan masuk O minus. Bonding barulah ni bentuk. So kalau putus tu jangan nangis. Kan? Cari yang baru. Okay. Lepas tu akan juga terhasil lah. Jadi sebagai observation dia, pale yellow precipitate, tulis betul-betul precipitate ya, is form. Okay, so this is what happen lah bila kita ada, nak bezakan di antara tarotriatik ni disebabkan oleh penghasilan CHI3 haloform. Yang ini tak ada haloform terbentuk. Jadi no pale yellow precipitate is formed. Kamu kena tuliskan macam tu. Ya? Alright. So itu tindak balas, itu chemical test yang pertama. So that we go to the second chemical test. So kita ada pentanal. Okay, we have pentanal CH2, C double bond OH. This is pentanal. And the other one ialah pentanon, 3-pentanon. Okay. CH2, double bond O. CH2, CH3. Okay. This is pentanal. Okay. Jadi sekarang nak bezakan di antara aldehyde, this is aldehyde,
This is ketone, kan? This is ketone. So, apa yang kita boleh pakai, apa yang kita boleh guna ialah tolerance lah. Tolerance test lah. Tolerance test. Ya. Kita boleh gunakan tolerance test. Okay. Okay. Jadi sekarang kalau kita tengok, nak bezakan di antara aldehyde and ketone, we can use tolerance. Ya, tolerance. So, kita tambahkan pentanal dengan tolerance reagent. Tolerance reagent? Macam mana buat tolerance, how to write the tolerance reagent? Tolerance reagent, senang je, saya nak bagi kamu hafal. Okay, kita buka kurungan besar. Tulis AG. Ni cara nak menuliskan tolerance reagent lah. Ya, yang mudah lah, kan? Senang kamu nak hafal. Buka kurungan besar, tulis AG. Buka kurungan kecil pula, tulis NH3. Ha, lepas tu dah buka-buka, tutup pula kan? Okey, tutup kurungan kecil, tulis 2. Tutup kurungan besar, tulis plus. Ha, lepas tu atas arrow, letakkan OH minus. Sebab dia mesti dalam keadaan basic lah. Ya? So, apa terjadi apabila aldehyde bertindak balas dengan tolerance reagent? Ya? Ha, so, apa yang berlaku ialah, yang ni sama juga, nanti dia akan potong kat sini. Ha, potong kat sini. Dia singkirkan H. Ya? Ha. C dengan H ni dah tak persefahaman. Then they got break up lah. Divorce lah kan. Break up. Okay. So, bila dah break up, apa terjadi? C ni nanti dia akan kena gantilah tempat H tu. Eh, dia akan ganti dengan O minus. Sama macam dalam ionoform. Ganti dengan O minus juga. Ya? Ha. So, apa kita akan dapat? Kita akan dapat CH3, CH2, ni kan 1, 2, 3, 4, 5. Okay, CH2, CH2, C double bond O maintain. Maintain. Tempat dia putus tadi ialah pada H, so potong, gantikan dengan O minus. Okay, apa jadi pada H kali ni kita tak peduli. Tadi kalau apa jadi dekat CH3 kita peduli, dia jadi CHI3. Sekarang apa jadi kepada H ni? P ke ang lah. Aku tak kisah kan. Ha, tak payah kita tulis dalam kita punya reaction. Tapi apa yang kita kena tengok ialah formation of AG ni. Ha, AG ni dia akan deposit as silver mirror. But for ketone, no reaction with tolerance. Ya, no reaction with tolerance. Okay. So tuliskanlah ketone tambahkan dengan tolerance reagent. How to write the tolerance reagent? Buka kurungan besar tulis AG. Okey, buka kurungan kecil tulis NaH3. Okey, tutup kurungan kecil tulis 2. Tutup kurungan besar tulis plus. Okey, tuliskan OH minus. Nak tulis apa? Because this is ketone, no reaction lah. Yeah? No reaction. Ataupun no observable change. Ya. Yeah? Jadi apa kita nak kena tulis sebagai observation? Ini cara menjawab soalan chemical test. Nak jawab soalan chemical test, apa kena buat ialah kita kena tuliskan equation. Tuliskan dulu name of the test. Ya. Tuliskan name of the test, tuliskan equation, tuliskan kat bawah dia observation. Observation dia apa? Silver mirror is formed. Untuk ketone, observationnya apa? What is the observation? No silver mirror is formed. Macam tu. Bolehkah? Okay ke tak? Okay. That is how you can distinguish between differentiate between aldehyde and the ketone. Ya? Boleh habislah tu. Ada apa-apa nak tanya tak setakat ni? Anything? Madam. Ya, saya. Yang aldehyde tu kan, AG tu memang kita kena buat juga anak panah dia ke bawah. Sebab ni kita, dia macam deposit tau. Dia deposit on the wall. Kita buat macam ni sebab dia, ini maksudnya dia deposit. Dia deposit, dia macam apa? Deposit dekat sini. Deposit apa? Deposit apa? Kita panggil apa? Deposit apa? Dia apa namanya kat sini tu? Apa nama dia kat sini? Dia terenam. Ada?
betul lah ayat tu. Terenak, terenak. Kan? Ha, dia terenak dekat dekat bawah ni. Dia akan form macam kilat-kilat gitu. Betul lah ayat dia kan? Deposit on the wall of the test tube tu. Dia deposit on the wall. Dia terenak pada terenak pada dinding test tube. Ah, macam tu lah. Boleh? That's why we have to put the arrow ke bawah tu. Normally kita akan letak ni. Dan selalunya kita akan letak lah. Kalau tak letak pun boleh. Tapi letak is better. Ya? Yeah? Tak letak pun boleh sebenarnya. Ya? Yeah? And then nak menunjukkan bahawa dia deposit on the wall of the test tube tu. Boleh kah? Boleh. Saya jawab soalan ya. Hmm. Boleh kah? Ada apa-apa nak tanya? Ada apa-apa nak tanya kah? Hello, hello. Ke saya? Tak ada. Ha? Tak ada eh? Ha, okay. So kalau tak ada, kita teruskan. Okay. Ni boleh, ni lah. Ni sabut sikit. Okay, saya malah nak pakai jawapan tu. Okay, now kita pergi kepada soalan nombor 8. Ya. Yeah? Soalan nombor 8. Okay, so ini kita ada specify a chemical test to distinguish the following pair of compound by giving the reagent use observation and chemical equation involved. So macam tadi jugalah, memang kena jawab soalan chemical test ni. Memang tak ada cara lain kita nak menjawab dia. Pertama, you have to give name of the test. Second, you have to write the equation. Then the third one, you have to give the observation lah. Yeah? Okay, so yang pertama kita ada, saya tuliskan dalam bentuk yang bukan condense sangat. Ini condense sangat eh. Ada CH2 tu ada 4. 1, 2, 3, 4. Lepas tu kita ada CHO tu maksudnya C double bond O. Lepas tu yang ni pula kita ada CH3, CH2, C double bond O. Okay, CH2 ada 2. 1, 2, 3. Hari ini kita ada aldehyde. Okay, the other one we have ketone. So, apa nak pakai? Apa nak pakai? Toluen test. Boleh pakai? Boleh pakai toluen lah, ya? Yeah? Okay. So, we can use toluen. In this case, we can use toluen lah. Saya nak tolak tepi sikit. Okay. Kita lah. Okay. So sekarang we can use toluen. Macam mana nak tulis reagent toluen? Abang balik kat saya. Apa nak buat? Buka kurungan besar. Please. AG. Okay. Pantai. Lepas tu? Buka kurungan kecil. Buka kurungan kecil. Buka kurungan kecil. NH3. Pantai. Lepas tu? Tutup kurungan kecil. Tutup kurungan kecil. Dua. Lepas tu? Tutup kurungan besar. Tutup kurungan besar. Plus. Plus. Positif lah. Lepas tu? Atas arrow? OH minus. Pantai. Okay. So apa terjadi? Jadi sama je kan? Betul tak? Sampai sini lah. Sampai sini lah. Sama je. Ada 1, 2, 3, 4, 5.
Okay, ada 5 karbon. Okay. 5 karbon. 2, 3, 4, 5. Ha, lepas tu? Ha, lepas tu? Apa jadi kat sini? Lepa break up. Ah, lepa break up. Apa ni? Oh, pandai lah. Lepa break up. Lepas tu break up kena cari pengganti kan? Betul tak? Lepa break up. Lepas tu? Nangis. Jangan. Boleh. Break up lepas tu cari pengganti. Apa ganti dia? Oh, minor. Oh, minor. Oh, minor. Pandai. Ha, lepas tu? Alamak, tak lepas nak tengok ujung ni. Ha, lepas tu apa terjadi? H nak kena buat apa tak? H apa kita buat pada H? Biar P? Ah, biar P lah kat dia. P kat mana pun tak apa, hang nak P kan? Okay, apa kita nak tulis lepas tu? Lepas plus ni kita nak tulis apa? AG arrow bawah. Ah, AG arrow bawah lah. Menunjukkan bahawa deposit menghasilkan silver mirror lah. Yeah? Alright. So, kita kena tulislah observation. Betul? Tuliskan observation. Okay, so observation ni apa? Silver mirror is form. This is the observation lah yang kita akan nampak. Yeah? Okay, so kita dah tulis untuk aldehyde. Now, kita tulis untuk ketone lah. Plus dengan, cakap. Buka gelombang besar. Buka gelombang besar. AG. Kurungan kecil. Buka kurungan kecil. NH3. Tutup kurungan kecil. Tutup kurungan kecil. Dua. Tutup kurungan besar. Tutup kurungan besar. Plus. OH-. Ni apa kita nak tulis? Ada reaction tak, Kiton? No reaction. Ya? Ataupun tuliskan no observable change. Ya? Ha, jadi apa observation kita nak tulis kat sini? Observation dia kita nak tuliskan no silver mirror is formed. No silver mirror is formed lah. Ha, this is how you answer for chemical test. Tiga benda yang penting kita kena buat. Pertamanya, you have to mention name of the test. Oh, saya terlupa nak tuliskan kat situ. Kamu boleh pakai apa kat situ? Tollens test. Kita boleh pakai Tollens test lah. Pakai Tollens test, nyatakan Tollens nyatakan reaction dia and berikan reagent. Dia nak kat situ, apakah reagent? Kita dah bagi dah sekarang. Lepas tu kita berikan observation, kita dah bagi, and chemical equation. So itulah, ya. Yeah. Tapi sebab dia minta kat sini ni tau, purposely dia minta reagent use. So kamu kena letakkan Tollens ni, letakkan dia punya reagent terus. AG NH3 2 plus OH minus lah. Ya. Sebab dia minta purpose dekat situ ya. Luar daripada equation tu berikan Tollens dia punya test reagent for Tollens test lah ya. So habislah untuk soalan number berapa tadi? Nombor 9 ya. Nombor 8. Nombor 7 pun soalan chemical test. Soalan nombor 8 pun soalan chemical test. Okay, now kita pergi kepada soalan nombor 9. Okay, sebelum tu ada apa-apa nak tanya ke? Anything nak tanya apa-apa? Tak ada eh? Okay, can we proceed to number 9? Proceed number 9 ya. Okay. Cuba tengok soalan number 9. Okay, soalan number 9 ni soalan dia bentuk, ini kita namakan sebagai soalan bentuknya adalah bentuk
deducing structure. Kamu biasanya untuk soalan deducing, dia nak mendapatkan structure lah. Kamu diberikan molecular formula. Kamu kena tuliskan structure. Ni kita, sebab itulah soalan ni kita namakan dia sebagai soalan, we call it as sebagai soalan deducing structure. Deducing structure lah. Soalan deducing structure. Saya nak bubur lah. Saya kat tangan nak saya kat tangan nak kaftan. Alright, so sekarang kita tengok soalan nombor 9. Okay, kamu diberikan compound with molecular formula C9H10. Wow. C9H10. Apa, kenapa saya kata wow? Sebab ratio between carbon dengan hydrogen tu is too near. Is too lebih kurang satu. Biasa kita ada C CN H2N kan, double biasanya kan. Kalau dia lebih kurang satu ni, maksudnya kalau dia 9, 10. Kadang-kadang dia tulis 10, 11. It's too near lah kan. The ratio between carbon and hydrogen tu is too almost the same lah ya. Jadi kebiasaannya kalau kamu tiba-tiba dapat ratio between carbon dengan hydrogen ni lebih kurang sama, so dia mesti mengandungi benzin. Sebab kalau benzin ni punya structure dia adalah ini kan. Structure dia ini. Molecular formula dia adalah C6H6. Sama ratio carbon dengan hydrogen. Maksudnya kalau kita tengok ada lebih kurang sama ni, maksudnya dia mesti mengandungi benzin lah. Jadi dia kata compound with molecular formula C9H10O is a monosubstituted. What does it mean by monosubstituted benzene? Sekejap. Saya rasa saya kena. Saya kena copy. Bawa masuk dekat pin. Okay, so sekarang benzin dia mengandungi, kalau kita tengok benzin ya, benzin dia ada 6 karbon. Betul tak? 6 karbon. Okay. Dan setiap satu karbon tu dia ada satu hydrogen. Okay, dia kata kat situ compound C9H10O ni adalah monosubstituted benzene. Apa maksudnya monosubstituted benzene? Maksudnya kalau dekat benzene tu satu je tempat dalam karbon tu yang kita letakkan kumpulan atom yang lain selain daripada H. Yang ni H, ini H, ini H, ini H, ini H. Sebab kalau kita tengok kat sini, karbon yang digunakan sebanyak 9. Tahu, 9. Sedangkan benzin ada 6. Jadi akan ada 3 lagi karbon yang akan gantikan tempat H pada benzin tu. Maksudnya ada 3 karbon kat sini. Ada 3 karbon lagi lah. So sekarang karbon lebihan dia ada 3. Monosubstituted benzin lah. Maksudnya sekarang bila kita dah lukis benzin and kita letak karbon satu kat luar menggantikan H, ya. Okey, sekarang kita sebenarnya sudah memakai sebanyak kalau saya lukis macam ni, kita sudah memakai sebanyak 9 karbon. 9 karbon sudah kita pakai. Okey. Jadi sekarang berapa karbon, berapa hidrogen kita dah pakai? 1 2 3 4 5. Kita dah pakai 5 hidrogen. So 5 hidrogen tolak daripada 10. 10 hidrogen tinggal 5 hidrogen lagi.
So 5 hidrogen ni kita kena susun dekat sini lah, dekat kawasan kat luar C, kat luar ni. Lepas tu dia ada satu O. Ada satu O. Okey. Jadi sekarang kalau kita tengok. Okey. So kita ada lagi sekarang selepas kita menuliskan benzen, ya. Lepas kita menuliskan benzen, kita ada 3 karbon dekat luar lah, ya. Okey. Ada sebanyak lagi 5 H dekat luar. Sepatutnya dekat sini ni, dekat sini akan ada 5 H dan 1 O. Jadi kita kena lukiskan, draw all the possible isomeric formula structure for the compound. Ya, maksudnya kita kena kena susunlah supaya dia menghasilkan different compound lah. Okey. Katalah saya letak kat sini, saya letakkan double bond O. Saya letakkan double bond O kat sini. Okey. Carbon ni sudah bond 4 bonding dah. Tak boleh tambah dah hidrogen. Jangan tambah hidrogen lagi kat sini. Orang pun 4 takkanlah carbon 5, kan? Betul tak Ridwan? Okey. Mesti je. Alright. Awal? Betul ke tak? Betul lah. Orang pun 4. Nak 4 tak? Nampak tak? Satu cukup satu. Apa dia? Apa dia? Tak dengar. Sat-sat nak dengar balik? Berapa? Satu cukup lah. Betul ke? Okay, satu je tau. Tak payah banyak. Okay. So, dekat luar ni kita ada 5 H. 1 O lah, ya. Alright. So sekarang kita dah guna 2 H. Lepas tu kita tambahlah lagi 3 H kat sini. Cukuplah 5 H. 1 O dah pakai. Ini satu structure. Tahu? Ini satu saja. Alright. Seterusnya apa kita buat ialah lukis lagi benzin. So dia suruh lukiskan isomer kan? Lukis lagi benzin. Okay. So kita ada Ini letak H. Okey, letakkan lagi carbon dekat situ. Okey, kita ubahlah O tu. O tu mula-mula kita letak kat ujung sini kan? So kita ubah kat sini pula. Letak O kat sini. Okey. Sini kena cukupkanlah hidrogen dia. 1, 2, 3, 4. So ini pula. Ini dah tak ada H lah. Sebab dia dah cukup bonding dah. Dan tak si H3. Boleh tak? Ini kita nak okey isomer tau. Kita nak lukikan isomer. Macam-macam cara. Kita kena ubahlah kedudukan atom-atom tu. Ya, okey. So satu lagi cara ialah satu lagi cara penyusunan atom dekat luar. Okey. Macam sini C letak H. Lima pula dah. Mana boleh carbon 5, orang pun 4. Okey. Ni kita dapat ni lah. Okay. Ni je lah cara kita boleh susun atom untuk menghasilkan different isomers lah. Ya. Different isomers lah. Ya. Okay. Ada tiga isomers yang kita boleh dapat lah kat situ. Tengok sat isomer tu. Ada tiga isomer yang kita boleh dapat. So, ataupun kamu ada idea lain lagi ke nak dapatkan isomer tu? Ada tak cara lain kita boleh susun isomer? Ada tak cara lain? Ada tak cara lain kita boleh susun isomer? Satu ada lagi tak? Ataupun ini mungkin kita letak dekat sini. Dia attach terus ke carbon yang kedua. Ini kita letak panjang kan? So ataupun mungkin satu lagi cara. Satu lagi cara ialah mungkin kita letak ni pada carbon yang tengah. Kan? Ni pun mungkin boleh jugalah dapat isomer lain.
Ya. Tak H. Tak H kat sini. Satu, dua, tiga, empat, lima. Ha, inilah. Ada empat isomer yang kita boleh dapat lah. Empat isomer yang kita boleh dapat daripada soalan tu. Macam tu. Okay, soalan yang kedua. Okay. Rasanya empat ni je lah. Ya. Kita tukar lah. Okay. Dia lah kot selesa. Yeah. Okay. Kemudian, state the observation on how the isomeric compound can be differentiated using tolerance reagent and iodoform. Okay. Write the reaction equation involved. Okay. So, state the observation on how. So, maksudnya sekarang, apa kita buat ialah, okay. Kita buat ialah, kita ada empat isomer tu. Okay. Kita berikan reaction dia dengan tolerance dan juga iodoform. So tuliskanlah setiap satu tu. Ya, yeah, okay. So empat-empat lah, betul lah. Ya, yeah, empat sama lah, ya. Yeah. Okay, dengan tolerance, okay. Dia minta kamu berikan, kan? Dia minta kamu berikan observation bagi tolerance, ya, yeah, dengan tolerance dan juga tolerance dan juga iodoform lah. Okay. Cuba tengok tadi. Ha, ni compound 1 tau. Ha, compound 1 ni. Okay. Compound 1 ni adalah. Ha, ni compound 1 tau. Ni compound 1. Ni compound 1. Ni compound 2. Dengan tolerance. Tau. Compound 1. Okay. Compound 1. Ini compound 1 lah. Compound 1 ni adalah sejenis ketone. Ha, ni compound 2 pun sejenis ketone juga. Compound 1 dengan compound 2, compound 1 dengan compound 2 ni dia adalah sejenis ketone. So apabila dia ketone, dia tak ada tindak balas dengan tolerance. Jadi apa yang kita kena buat ialah no observable change because compound 1 and compound 2 are ketone. Ini ketone kan? Dia adalah sejenis ketone. So compound 1 dengan compound 2 tu apabila ditindak balaskan dengan tolerance, kita dapati tak ada tindak balas. Jadi you have to write the no observable change because compound 1 and compound 2 are ketones. Tetapi untuk compound 3 and compound 4, ini compound 3 and compound 4, mereka ni adalah aldehyde. Mereka ini adalah aldehyde lah. Jadi apa yang kita kena buat ialah dari segi observation, silver mirror is formed bila tolerance tindak balaskan dengan compound 3 and compound 4. Silver mirror is formed because compound 3 and 4 are aldehyde. Ni adalah aldehyde lah. Tak payah tulis aliphatic pun tak apa, ya. Yeah? Tak nak tulis aliphatic pun tak apa, ataupun nak tulis aliphatic pun tak apalah, ya. Yeah? Tak ada masalah, ya. Yeah? Apa maksudnya aliphatic dengan aliphatic tu? Maksudnya yang ni dia saya cerita sekejap. Kita ada, kalau dari segi ni kita ada aliphatic dan aromatic aldehyde lah. Aliphatic and aromatic. Aliphatic tu maksudnya C double bond O ni attach kepada rangka karbon yang biasa je. Ni attach kepada C yang bukan benzin, dia adalah aliphatic. Tetapi kalau C carbonyl ni attach kepada direct kepada benzin, ini we call it as aromatic aldehyde. Ini adalah aromatic aldehyde. Ini adalah aliphatic aldehyde lah. Nampak tak ni? C yang ni dia attach kepada C yang bukan benzin. Yang bukan benzin tau. Jadi this is aliphatic. So dalam kes ini apa kita buat ialah if you don't want to, kamu kena nyatakan bahawa compound 2, compound 3 and compound 4 ni adalah positif terhadap tolerance sebab dia adalah aldehyde lah, ya. Untuk yang ini dia refer kepada equation. Jadi kamu kena tulis reaction dia kat sini.
Yang ni you have to write direction lah. Right? Write direction lah. Right? Apa kau baca ni? Write direction. Ya? Huh? Okay, you have to write direction lah kat sini. Ya? Yeah? Ha, tulis kat. Kacau pula ni. You have to write direction lah untuk kes yang ni ya. Jadi kejap lagi saya akan tunjukkan direction dia lah. Okay. Saya tunjuk terus lah. Saya tunjuk terus lah reaction dia. Ya. Saya terus tunjuk lah reaction dia ya. Okay. So, saya tunjukkan terus reaction dia. So, kita ada compound 3, compound 4. Okay. Compound 3 tadi kita ada benzene. CH2, CH2, C double bond OH. Benzene. Another one ialah C double bond OH. Ni compound 4 ya. Okay. Okay. So kita tambahkan dengan tolerance reagent. Okay, sama juga tambah. Okay, so kita tambahkan dengan tolerance, apa kita akan dapat ialah kita akan dapat CH2, CH2, C double bond O, O minus plus dengan G. Ah, betul ada benzin lah kat sini. So kena tuliskan reaction lah sebab ini adalah chemical test ya. Nak jawab soalan tu dia kata kat situ. Dia minta kamu refer. Ni saya punya jawapan tau. So tak boleh tengok sangat. Refer to the equation ya. So itu kita ada kita nak bezakan di antara kompon 1, 2, 3 dan 4 lah. Pertamanya kita gunakan tolerance. Okey. Yang kedua you can use the iodoform lah ya. You can use the iodoform. Okey. Kenapa kita boleh pakai iodoform? Sebab dalam ni ya. Okay. Kenapa kita boleh pakai iodoform? Sebab sebahagian daripada compound ini ya, dia mengandungi apa yang kita namakan sebagai metal carbonyl structure lah. Yang ni ada structure metal carbonyl. Yang ni tak ada, yang ni tak ada. Ini pun tak ada metal carbonyl structure. Jadi nak membezakan di antara compound 1. Compound 1 ni dia ada metal carbonyl structure. Jadi dia positif, dia akan menghasilkan yellow precipitate is formed because compound 1 contain the metal, ini kita namakan sebagai metal carbonyl. Metal carbonyl structure lah. Tetapi untuk compound 2, 3 and 4 ni, compound 2, compound 3 and compound 4 ni dia tak ada structure metal carbonyl ya. Jadi apa yang berlaku ialah bila kita berikan reaction, kita tuliskan no observable change because compound 2, compound 2, compound 3, compound 4 ni dia tak ada structure metal carbonyl lah ya. Jadi yang positif tu you have to write the reaction lah ya. Kena tuliskan, refer to the equation lah. So kena tuliskan equation. So untuk compound, untuk compound 1, kita kena tuliskan kita kena tuliskan dia punya reaction
ya. Yeah. Tuliskan reaction dia. Compound one tadi dia ada structure metal carbonyl. Okay, CH3. Okay. Ha, ni. Tuliskan dia punya equation lah. Tambahkan dengan I2NaOH. So apa terjadi? Potong sini kan? Tidak? Oh, dah satu. Okay, dapat CH2. Okay. Ha, yang ni maintain dia. Double bond kan? Lepas tu putus. Dia break up. Break up kena cari ganti. Apakah pengganti CH3? CHI3. Okay. Lepas tu C ni apa pengganti dia terhadap CH3? O minus. Sama macam aldehyde lah. Yeah. Sama macam tolen. Yeah. So dapat inilah dia punya produk. Berikan dia punya reaction. Ini akan menghasilkan pale yellow lah. Pale yellow precipitate lah. Yeah. Pale yellow precipitate. You have to give the equation lah. Yeah. Boleh tak? Nah, itu how you answer number. Number berapa tu ya? How you answer number 9 lah. Yeah. Pada kata state the observation on how the isomeric compound can be differentiated using. Dia memang minta kamu tuliskan reactolent dan juga iodoform. Write the reaction equation. Kena tulis lah. Reaction equation yang positif lah. Yeah, positive. Okay. So, tu number 9 lah. Yeah. Okay. Number 10 kita dah bincang. Habis lah soalan subjektif. Ada apa-apa nak tanya? Ada apa nak tanya kah? Okay, kalau tak ada, kita teruskan dengan soalan objektif lah. Yeah. Okay. Okay, yang mana satu boleh digunakan untuk differentiate between propanol, aldehyde and this is ketone. So, 2,4-dinitrophenylhydrazine tak boleh sebab kedua-duanya positif. Aldehyde positif. Betul tak? Positif terhadap aldehyde. And also ketone. Hydrogen cyanide tak boleh sebab dia tak ada oxidation satu. Satu lagi dia dua-dua positif. Hydrogen cyanide is not a chemical test lah. Sebab dia dia tak ada oxidation. Lithium tetrahydroaluminate. Ini adalah LiAl lah. LiAl H4. Yang ni pun tak ada observation. Dia adalah reducing agent. And dia dua-dua positif. Positif terhadap aldehyde. Positif terhadap ketone. Ya. Yeah? Yang boleh digunakan untuk membezakan di antara aldehyde dan ketone adalah tolerance lah. Ya. Yeah? Sebab tolerance dia akan memberikan silver mirror kepada aldehyde. Okay. Boleh ha? Okay, next. Okay, tengok soalan seterusnya. Okay, hydrogen cyanide react with ethanol but does not react with ethane. Ni bukan ethanol ni, ethanol. Ya, dia ethanol. Ethanol, ya, yeah? Gantikan ni. Ni ethanol, ya. Yeah? Okay, sekarang kalau kita tengok HCN ni, dia react dengan etanol. Kan?
Okay. Tapi dia tak react dengan etin. Kan? Kan? Okay. Kenapa dia tak react dengan etin? Sebab kalau kita tengok sebenarnya dekat etanol ni dia ada karbon-karbonil. Karbon-karbonil ni sebenarnya dia polar tau. Dia jadi ini delta negatif, ini delta positif. Kenapa boleh jadi delta positif? Kenapa boleh jadi delta negatif? Sebab O ni is 2 electronegative. O ni is 2 electronegative. Jadi elektron-elektron bonding ni O banyak tarik. Jadi dia akan jadi electronegative. Walaupun dia sudah bonded kepada carbon, walaupun dia sudah bonded kepada carbon, ya. Tetapi dia penarikan elektron dalam bonding dia terlalu kuatlah sebab O is very electronegative. Jadi bila dia is too electronegative, dia akan menarik charge-charge positif dekat luar lah. Contohnya macam HCN ni kan. Dia akan attracted H ni dengan ni. Dia sebenarnya kalau kita tengok mereka itu pun is quite polar, di mana elektron ditarik ke arah CN. Ya, H akan ketinggal, dia H akan tertinggal jadi delta positif juga. Jadi kalau ada delta positif, ada jadi delta negatif, akan ada attraction. Ini macam kalau nak cerita gosip lah kan. Macam orang yang dah kahwin kan. Kenapa boleh tertarik kat laki orang? Kenapa boleh tertarik kat bini orang? Dia bini orang dia janganlah pakai cantik-cantik sangat kalau kat luar kan. Betul tak? Contohnya lah macam tu kan. Ada attraction macam tu. Manusia sebab tu lah kalau nak berhias tu, berhiaslah secara ala kadar. Jangan sampai contoh tak bagus sebenarnya cakap ni kan. Tapi macam tu lah cerita dia, lebih kurang je lah kan gosip. Biasalah kan. Perempuan gosip tak boleh ubah. Tak boleh tinggal. Contohnya macam tu lah. This is too electronegative. O is too electronegative. Jadi dia tarik awan elektron kepada dia. Jadi dia akan jadi delta negatif. Dia akan attract apa-apa delta positif molekul lain. Apa yang terjadi dalam etanol lah. Ya? Jadi bila ada attraction maka akan jadi, bila ada attraction akan jadi reaction. Bila ada attraction, dia akan jadi reaction. Macam tu lah. Contoh. Ya, aku record pula tu, kakak tengah record macam ni kan. Kita tak apalah, ni contoh je saya buat kan. Jadi apa yang berlaku ialah hydrogen cyanide ni tend to attack to a carbon with low electron density. Jadi sekarang kalau kita tengok di sini, kalau H ini tertarik kepada H akan attracted kepada O, maka CN ni cyanide akan tertarik, CN minus CN ini dia akan jadi delta negatif. Delta negatif akan attract kepada carbon lah. Jadi hydrogen cyanide tend to attack to a carbon with low electron density. Macam tu lah. Yang ni pun mengadu. Dia tu kan macam tu lah. Jadi akan ada attraction. Bila ada attraction, ada reaction. Macam tu lah. Inilah. This is the answer lah. Disebabkan adanya carbon double bond lah. Disebabkan adanya carbon double bond, maka di mana carbon dengan O itu is to different electronegativity, menyebabkan O jadi delta negatif, carbon jadi delta positif. Maka mereka akan jadi center of untuk tidak balas itu berlaku. Macam tu. Okay. So the answer is B lah. Okay, alright. So seterusnya kita ada etanol differ from other aldehyde in its reaction. Etanol kita ada CH3, C double bond OH. Adakah dia berbeza disebabkan dia in its reaction with, ada tak dia ada reaction dengan potassium dichromate? Saya copy lah. Tak best lah menulis kat sini. Okay, boleh je. Okay, alright. So, etanol CH3, C double bond O. Kita bandingkan dia dengan propanol contohlah.
Kan? Ni. Dipropanal or butanal. C double bond OH. Kan? Apa beza dia? Okay. Adakah butanal tak boleh react dengan K-4? Ni ada tak reaction dengan K-4? Ada. Ni ada tak reaction dengan K-4? Ada. Ni ada tak reaction dengan K-4? Semua aldehyde ada tidak tindak balas dengan acidified potassium glycolate. Ada semuanya ada tindak balas dengan K-4 menghasilkan karboksil asid. Semua ada. Okey. Saya rasa saya kena bawa kat sana lah. Bawa dekat. Saya copy. Saya nak terangkan masuk soalan. Okay. Ini tengok ya. Kalau kita bandingkan di antara etanol CH3 C double bond OH dengan propanol. Okey. Pertamanya dengan butanol pun boleh. Okey. So, pertamanya kita tindak balaskan ini dengan KMnO4. Semua ini kita tindak balaskan dengan KMnO4. Acidic heating. Ini tindak balaskan, tindak balaskan, ini tindak balaskan. Semua ni akan menghasilkan produk lah. Kalau ini adalah oxidizing agent tau. This is oxidizing agent. So tindak balaskan aldehyde dia akan menghasilkan carboxylic acid. Kalau etanol dia menghasilkan ethanoic acid. Nampak tak ni? Daripada H jadi OH. Kalau propanol dia akan jadi propanoic acid. Kalau butanal dia akan menjadi butanoic acid lah. Semua ada reaction. Ya, semua ada reaction lah. Afelin tak payah kita tak belajar ini awal selibas lah. Okay. Itu maksud dia lah. Ya. Jadi sekarang kalau kita tengok. Okay. Kita tengok. Okay. Okay. So seterusnya kita tengok D pula sebab jawapannya C kan. So kita tengok ya. Tindak balaskan dengan hidrogen. Hidrogen platinum. Yang ni pun tindak balaskan dengan hidrogen platinum. Hidrogen platinum. Apa terjadi? Hidrogen platinum ni adalah sejenis reducing agent. Reducing agent. Etanol kita tindak balaskan dia dengan reducing agent. Dia akan jadi alkohol. Dia akan jadi etanol. Propanol tukar jadi propanol, tukar jadi propanol. Butanol tukar jadi butanol. Semua boleh tindak balas lah. Ya? Semua ada tindak balas. Ya? Semua ada tindak balas. Ya? Okey, apa yang tak ada tindak balas? Apa yang tak ada tindak balas? Mestilah dengan alkaline iodine solution. Yang ini apabila kita campurkan dengan I2NaOH, ada tindak balas. Ada tindak balas lah. Potong kat sini. Kita akan dapat double bond O, O minus H plus dengan CH I3. Yang ini tambahkan dengan iodine NaOH, tambah kat sini. No reaction. Betul? Iodine NaOH tambahkan kepada butanol. No reaction juga. Sebab mereka ni tak ada. Yang ini tak ada structure. No methyl carbonyl structure. Jadi dia negatif terhadap. Dia negatif terhadap iodoform. Itulah maksud soalan tu. Ya. Yeah? Alright, next. Mari kita tengok. Haa.
Okay, benzaldehyde can be distinguished from propanol. Ah, yang ni saya rasa tak payahlah kot. Ni tak ada dalam zero kita ni. Ya? Tak payahlah kot. Kita tengok soalan 5 terus. Tolong. Okay. So, tengok soalan 5. Okay. Compound X. Ya. Compound X give has the following properties. Positive iodoform. Positive iodoform maksudnya dia ada structure metal carbonyl. Does not produce hydrogen chloride when treated with Cl2K. It is oxidized by acidified kimonophore to form carboxylic acid under suitable condition. Okay. Maksudnya dia adalah sejenis aldehyde lah. Ya, dia adalah aldehyde yang ada metal carbonyl structure. Ada satu ni. Dia adalah, okey. Kita tengok yang mana satu compound ni. Kalau yang ni alkohol. Tak boleh ni. Yang ni pun boleh juga. Sebab ini, ni tak boleh. Ya. Sebab yang ini dia adalah secondary alcohol. CH2, CH3. Jadi secondary alcohol dia tak boleh hasilkan carboxylic acid. Yang ini bukanlah. Ya. Secondary alcohol ya, tak boleh hasilkan carboxylic acid. Okay. Seterusnya kita tengok jawapan yang kedua. Jawapan kedua tu dia kata kat situ adalah alkohol juga. Okay. Ini. CH3 ada 3. Okay. Ni lagilah tak bolehnya. Ya. Tak boleh hasilkan carboxylic acid sebab metasyuri alkohol lah. Ya. Yang ini boleh tak kita ambil jawapan ni X tu? Tak boleh sebab dia tak ada structure metal carbonyl. Dia tak ada structure metal carbonyl tu. Ya, macam mana dia nak positive iodoform? Kita tengok yang ni pula. Yang ni dia ada structure dia macam tu. Okay. CH3. Okay. C6H5 tu dia adalah ni kacau. Ini benzin. C6H5 tu adalah benzin. Jadi kalau kita tengok tapi macam mana dah hasilkan carboxylic acid ya? Kita tak belajar ni. Tak payahlah aku soalan ni. Ya? Soalan tak banyak. Tak masuk syllabus ni. Ya? Kalau ikutkan ni memang boleh lah. Ya? Tapi it's not in our syllabus lah. Tak payah tengok lah. Ya? So kita tengok soalan nombor 6 terus. Which of the following compound has no reaction with alkaline solution of iodine? Maksudnya dia kena ada structure metal carbonyl lah. Yang mana ada structure metal carbonyl? Yang ini ada. Kan? Yang ini ada. CH3, C double bond OH. Dia ada structure metal carbonyl. Ini structure metal carbonyl dia. Yang ini ada tak? Ada juga. Structure metal carbonyl. Yang ini ada tak? Ini ada saja metal carbinol tapi dia tak ada H. Tak boleh juga ni. Ya? Walaupun dia ada saja metal carbinol tapi dia tak ada H. Dia sini mesti sekurang-kurangnya ada satu H lah. Jadi dia lah yang negatif. Kalau yang ini tadilah. Dia pun positif iodoform. Yang ini pun positif iodoform lah. Ya. So itu kita ada soalan soalan tutorial carbonyl lah ya. Okay. Ada nak tanya apa-apa tak?